ada iklan sih gue. Hello guys, this is Cebu. Cebu. We're going to make a cringe video. Not. What is the title of the video? Today. The most cringe. Okay, that is the Kementerian Berikan Malaysia. Okay. Shoot here. Sha, sorry Sha. Aku pula contoh Sha. Kerana pula documentary. Pengalaman. Ya Allah, kita. Survive. You'll be savage, oh, makcik. Savage. This is the first vlog in Cebu. This is vlog. This is a vlog. Helping for Shashashut. Shashashut. Okay. Ini ada promosi besar. Bukan semasa 4 meter untuk lelaki maupun perempuan. Perempuan guys. Okay, kita ditemani dengan 3 orang anak dara di depan. Sekawan dengan seorang anak bujang. Okay. DM me if you're single. Okay. Hear that? Okay. Dan kita sedang mencari perjalanan pulang. Hari pertama berada di Cebu dan hari yang last. Hari pertama dan hari last kami survive di Cebu. Tiada makanan, tiada minuman. Hanya duit pun tiada. Hanya kamera dan hanya cringe. Yang mampu membuat kami bergelak tawa. Ya, gitu. Careful. Bukannya kah? Tidaknya pas kita. Okay. Sungguh menarik. Tutup ku kamera tu. Okay guys. Masa sekarang pukul berapa Jen? 10.57. Okay, masa sekarang 10.57. Hari Jumaat. Dan masih lagi tiada makanan dan tiada minuman. Mereka semua tidak dapat survive. Madam. Kami akan ditinggalkan. Mat. Bukan gambar, tapi video. Ada sepatah kata, Jen. Ada sepatah kata. Hell no. Nat. Senyum sikit. Goyang dua jari. Biga. Syah, kata-kata terakhir. Slow habis bateri. Okay. So we now going back to visit. I'm so sad, super sad. Walaupun kita nak pergi apa. Oi. Wah, kawan. So hungry, that's all. Bye.